Kabinet memutuskan untuk menolak tawaran menganjurkan Sukan Commonwealth 2026 setelah meneliti semua aspek dan implikasi, kata Menteri Belia dan Sukan Han Ayoh. Malaysia sebelum ini ditawarkan oleh Persekutuan Sukan Commonwealth untuk menjadi tuan rumah temasya itu bagi menggantikan Victoria Australia yang menarik diri tahun lalu, di samping turut menawarkan suntikan dana RM602 juta kepada Malaysia. Victoria menarik diri kerana peningkatan kos penganjuran daripada jangkaan awal $2.6 bilion kepada $7 bilion. Semasa sesi Dewan Rakyat semalam, Yoh berkata, Malaysia tidak akan menganjurkan Sukan Commonwealth 2026 yang ditawarkan oleh Persekutuan Sukan Commonwealth sekiranya duit rakyat terpaksa digunakan. Sebelum ini, FMT melaporkan Pesuruhjaya Sukan Suhardi alias mengkritik cadangan supaya Malaysia menyelamatkan Sukan Commonwealth dengan menganjurkan edisi 2026 dalam masa yang singkat. Ziana Aimal, Mama Yusof, Berita FMT.